Okay. So sekarang kita bersama Abang AK Boss Ashraf Kamal, kita nak test kereta ni, lensa yang sudah di convert kepada Evo 10. Sedap bang. Memang sedap bunyi dia. Dalam kabin ni pun sedap lah. Oh, lawa meter dia. Okay guys, so siapa yang belum tengok video nombor 1, korang boleh tengok dekat link dekat bawah video pasal keseluruhan kereta ni lah. Kita cerita detail pasal kereta ni oleh brother kita, Ashraf Kamal. Assalamualaikum. Jumpa lagi kita. So hari ni bawa saya jalan-jalan ni. Okay, hari kita jalan-jalan pada kereta yang kita review tadi. So kita nak rasa lah dia punya bunyi exhaust dia tu. Quad exhaust lah, ada 4 exhaust lah, 4 belakang nak dengar. Tapi dalam ni so far pun bunyi dia pun dah sedap lah. Syahdu guys. Okay, so kita hari ni kita akan drive lah dekat-dekat ya. Sebab ni pun dalam tempoh PKP guys. Tali pinggang jangan lupa. Wajib. Orang belakang, tali pinggang sila pakai. Belakang steady. Belakang steady eh. Steady eh. Bila pegang pintu. Okay, jadi strap bar. Okay. Okay, so kita dah dulu. Abang dah lama tak buat Evo ni. Evo mana? Evo biru. Dah tergadai bang. Dah tergadai eh? Haa. Dah tergadai. Mesti PKP lah. PKP. Haa, kita jual lah. Boleh tahu apa harga jual? Harga patut-patut lah. Harga patut-patut eh. Rezeki lah. Rezeki. Saya rezeki OMD tu pun. Yes. Tapi tak apa. Abang walaupun tak ada Evo pun, abang masih bawa Evo orang lagi. Okay. Mungkin kat video ni kita nak minta pengalaman Abang Ashraf sendiri, sebab dia pun ada Evo. And then bila dia drive Evo ni, macam mana dia punya feel dia? Sebab ini lensa full convert Evo. Full convert Evo. Jadi dia berbeza lah. Kan ada beza. Jujur macam cakap, abang rasa sama je Evo. Sama ya. Sama. Tak ada, abang tak tahu berbeza dia. Tak ada beza lah. Sebab mungkin lah, mungkin kata handling dia, tak tahulah. Nanti kalau kita jumpa ada corner-corner sikit, kita tengok macam mana. Okay. Tapi abang rasa so far sama lah guys. Feeling dia pun sama. Abang tak rasa macam bawa lensa convert ke tak? Abang rasa abang bawa Evo. So abang tak marah lah kalau bila-bila convert Evo tu dia kata Evo. Memang Evo. Nah, tapi korang nak marah apa? Geng-geng IK pun nak sebut IK, padahal IJ. IK4 kan. Tapi dia dah convert jadi IK9, dia tetap kata IK. So tak ada masalah lah pada abang dia tu. Tak lah dia nak kata apa, janji feeling dia tu. Yang penting kita respect semua punya minat lah kan. Betul. Tak semua orang mampu dan tak semua orang nak ori pun. Yes. Mungkin kalau kita tengok orang yang convert ni pun, kos yang buat ni pun tinggi eh. Tinggi lah bang. Tinggi. Dia boleh dapat Evo reef naik kalau convert ke laser ni full Evo lah. Boleh dapat ori lah. Tapi kepuasan lah. Kepuasan lah. Kepuasan. Yelah, kalau dia punya kos convert tu pun dah memang dah lebih kurang hampir sama dengan betul beli Evo sebiji lah. Betul. Tapi ni kepuasan lah. Kepuasan lah. Tapi so far pengalaman, feeling ni bawa pasti Evo. Okay. Sedap. Sedapnya bunyi dia. Bunyi blow off GFB. Tapi yang ni suspension dia saya rasa agak macam comfort sikit. Betul. Dia solid lagi lah. Dia solid lagi eh? Solid lagi. Baru tekan sikit. Baru tekan sikit. Abang yang kebos pun dia teruja sikit. Teruja lah. Owner kata TDO4 tak percaya. Abang tekan juga TDO4 ni. Sedap lah. Braking dia pun sedap. Sangat sedap. Saya rasa kereta ni comfort gila. Betul. Saya setuju lah dengan pendapat Abang Olia. Comfort lah. Boleh buat daily kereta ni. Jalan yang tak berapa cantik. Betul. Kalau tidak ni dah tekan habis ni. Okay, ni pada abang, kereta ni telah dibuat dengan cukup baik lah. Cukup baik eh. Walaupun dia sebuah Evo jadian eh. Tapi cukup baik lah. Cukup baik, cukup sempurna lah pada abang. Feeling Evo dia, dan dia lebih power pada Evo.
dia cepat kereta ni. Jaga King of the road. Jaga King. King of the road. Alright. Terima kasih kepada luar. Tapi bunyi blow off the best. Oh, memang sedap. Baru kejap tadi kita spin sebenarnya. Betul. So traction control dia dah menyala. Tadi terspin eh. Dah terspin. So ya pasti ini bukan 304 lah. Owner kata 304. Abang cakap pada awal dia tak mungkin 304. Sebab dulu kereta abang pun, abang dah tukar turbo pun, memang ada masalah ni. So bila kita full throttle, dia spin, dia throw traction. Okay. Sebab dia tak boleh calculate speed tayar tu dengan betul. So dia terus naik trigger warning. Okay. Macam lepas rindu je. Dia lepas rindu satu. Tapi saya teruja lah sebenarnya dengan kereta ni. Tapi nanti sebagai abang yang ada owner Evo Re pun eh, abang sedut lah kereta ni. Serius abang? Sedap. Sedap. Dia tak rasa langsung lah. Macam kata kereta ni convert je tak. Memang rasa Evo. Memang Evo. Kalau korang boleh dengar, pergi blow off dia. Syahdu. Syahdu. Cuma ya, bagus lagi yang sebab brake dia lah. Macam abang punya brake Brembo tu macam tak cukup cekam lah. Bila kita buat power kan 400 lebih tu, dia rasa macam tak cukup brake. Yang ni terlebih cukup lah. So kita bawa confident lah. Tapi agak-agak berapa horsepower dia? Ini eh, cara saya bawa ni ada dekat 400 lah. 400 ada eh. Ada dekat 400. Dia belum 400 lebih lah. Sebab dia awal tu smooth awal tu, tapi dia tengah ke atas dia kurang sikit. Tapi ni setup untuk daily sedap lah. Kalau yang tanya ni bunyi blow off apa, ini brand GFP. GFP blow off. Dia setahu abang GFP tak silap abang lah, main Australia. Tak silap abang. So kalau abang tahu bunyi dia sedap ni, dulu abang dah pakai ni. Abang tak pakai SQV. Sedap bunyi dia. Ini kereta antara sebuah kereta yang berasa cukup sempurna lah. Maksudnya gearbox dia cantik. Dia tukar gear pun cantik. Smooth. Bawah dia ringan. So kereta ni sebenarnya kalau buat daily sedap. Sangat sedap. Kalau kereta abang tu sedap juga. Tapi ni abang bagi lebih sedap. Abang rate dia lagi sedap. Sebab dia bawah lebih hidup. Maksudnya nak bawa tu tak penat. Kita boleh santai. So kalau bagi apa, rumah bawah pun boleh ni. Sebab dia auto. Auto dah sedap bawah. Dah sedap tekan. Handling dia sedap. Kita ni handling dia tak rasa langsung macam kita bawa kereta Lancer tak. Memang Evo. Abang kata ni Evo. Walaupun kita ada Evo Re dulu. Abang pernah pakai Evo 3 kan. Abang pernah pakai Evo 8. Abang pernah pakai Evo 10. So bila abang bawa kereta Lancer convert ni, abang rasa Evo. Ke ada teringin nak buat kereta projek Evo ke? Oh, malam lah. Tapi yang belum cukup lah hidup abang, Evo 456 lah. Evo 456 eh. So kalau abang nak main Evo tu mungkin antara 456 lah. Tapi harga sekarang Evo tengah mahal lah. So mungkin kita hold dulu lah niat tu. Dengan musim PKP yang tak menentu ni, kita hold dulu lah niat tu. InsyaAllah kalau ada rezeki kita pakai lah. Alright. Tapi untuk sebuah Evo yang senang bawa, abang tetap rate Evo 10 lah. So kalau yang tak ada bajet tu, boleh je beli Evo Lancer convert ni. Sebenarnya tak ada masalah lah convert ni. Pada abang sedap lah bawa. Ini memang lagi sekali tekan. Tengah abang semua. Jalan pula.
daging dia bunyi sedap semua. Jahat betul kita ni. Okey, satu lagi abang nak komen eh. Aha. Kereta ni detune dengan cantik eh. Sebab abang boleh tarik sampai refkat dengan enjin tak macam meronta-ronta. So maksudnya daripada RPM bawah ni sampai ke hujung ni dia tune dengan sangat cantik. Sangat cantik. So tuner ni awam ah. Oh, tuning. So maksudnya tuning ni abang suka. Maksudnya abang boleh tarik sampai refkat tadi kalau abang boleh dengar sampai dia dah cut eh. Ah tu maknanya abang tarik sampai hujung lah tu. Ah, tapi dia tak adalah bunyi macam bunyi knocking ke bunyi pelik-pelik. So itu memang refkat. Dia tune cantik. Dan kita pun tak rasa dah refkat. Ah, so bila kita tak rasa refkat ni maksudnya tune tu cantik lah. Alright. Tune dia sempurna daripada bawah sampai habis. So far abang happy lah kita ni. Kalau kereta ni nak jual murah abang beli ni. Mungkin kita mungkin saya bid dulu lah. Sebab kalau abang cakap dia lagi sedap pada Evo 10 ori macam mana? Okay, tapi jujur cakap lah. Jujur cakap. Jujur lah? Hmm. Betul lah lagi sedap pada Evo 10 ori lah. Maknanya owner kereta ni memang pandai buat lah. Betul. Maksudnya perkakasan yang dia main lah. Maksudnya dengan suspension dia, dengan roll bar, roll cage, roll cage tak ada, roll bar, anti roll bar dia semua, dengan braking system dia, dia jadi sedap ni sebab braking lah. Abang memang apa pun memang abang invest kat braking. Cuma braking dia pakai Elkin eh, so memang sedap lah. So sebab tu abang cakap dia lebih baik daripada Evo, sebab dia dah beli brake tu daripada Brembo biasa Evo tu kepada Elkin. So memang dia akan lebih baik daripada Evo lah. Yes, yes. Braking dia. Dan kemudian suspension pun dia tak pakai standard Evo, dia dah pakai HKS. So of course lah lebih baik daripada Evo sebab dia dah pakai HKS-nya suspension lah. So tak salah bila abang kata kereta lebih sedap daripada Evo. Maksud abang lebih sedap daripada Evo tu Evo standard lah. Yes, yes. Tapi kalau Evo yang dah buat macam ni pun mestilah lagi sedap. Lagi sedap kan. Sebenarnya invest pada handling tak rugi guys. Walaupun benda ni tak nampak orang dalam, orang tak nampak, tapi kita yang bawa ni boleh rasa. Boleh rasa dia. Kita penumpang sebelah, orang belakang boleh rasa. Dia punya body roll dia tu kan. Duduk belakang pun relax, steady. Steady, tapi dia punya G-force tu buat mual-mual sikit lah. Sandar-sandar je kan. Nak muntah. Nak muntah. Eh, jangan muntah sini lah. So kita nak pergi ambil kereta Swift. So kita nak review kereta Swift Abang Asyar Kamal. Alright, so stay tune lah. Nanti kau tengok dalam GK ada video Swift abang. Alright. Sebab ramai yang request supaya Swift tu masuk dalam gelir kereta. Yes. So nanti lepas habis ni kita akan cerita pasal Swift. So korang jangan lupalah subscribe Abang Aulia dengan AK Boss lah. Yes. Sebab kalau kau nak tengok pasal Swift tu, kau boleh tengok dalam channel abang AK Boss. Betul. Cuma lebih dalam lagi dalam GK nanti kita akan cerita. Alright, stay tune. Okay, so kita jumpa lagi di next video. Bye-bye.